Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan cara nak buat online survey menggunakan Adobe Dreamweaver versi CC 2019. Okay, let's do this. Okay, first sekali, anda mestilah dah install Xamp, anda mesti dah install Dreamweaver. Kemudian, anda mesti install DMX extension, iaitu server behavior dan juga data binding. Okay. Ini adalah logo icon dia, DMX Zone Extension Manager. Anda perlu install ni dulu. Okay. Pergi dekat bahagian explore. Kemudian boleh search data binding. Server behavior. Okay. Searchkan server behavior and data binding. Okay, ini dia. Server behavior and data binding. Okay. Ini terpakai kalau anda menggunakan Dreamweaver CC 2019. Okey, pastikan anda ada install ni dulu, barulah anda boleh menggunakan database dia. Okey, selesai yang pertama, install DMX extension, iaitu server behavior and data binding. Link untuk download DMX extension ni saya akan sediakan di ruangan description nanti. Okey, seterusnya, nombor 2, anda perlulah create new database and table in phpMyAdmin. Okey, mana kita nak jumpa phpMyAdmin ni? Okey, anda perlulah buka Xamp. Okey, anda perlulah buka Xamp. Okey, daripada ikon di belah bawah ni, cari Xamp Control. Kemudian anda nampak dah ada Apache dan juga MySQL. Pergi dekat MySQL, sebelah dia ada Admin. Okey, boleh klik dekat Admin. Kemudian anda akan dibawa ke satu page yang macam gini. Localhost slash phpMyAdmin. Kemudian anda boleh pergi dekat belah atas ni, ada jumpa button new, klik dekat situ, new. Kemudian dia suruh create database. Okey, untuk projek ni, kita punya projek adalah mengenai pandemic COVID 2019. Okey, so saya buatkan database dia sebagai pandemic 2019, tekan create. Kemudian dia minta untuk create table. Okey, pun kita buat benda yang sama, pandemic 2019 underscore table. Okey, dekat belah sini, kolom kita perlukan adalah sebanyak 4 atau 5. 5. Okey. Kita test dulu 5. Tengok jadi ke tak. Tekan go. Kemudian, ada banyak ruangan yang nak kena isi. Okey, dekat bahagian name yang pertama, anda letakkan ID. Bila dah letak ID, automatic dekat bahagian AI ni, tick. Kemudian, tekan go. Okey, itu satu dah siap. Kemudian dekat name, dekat row yang kedua, kita boleh letakkan Q1 untuk questionnaire yang pertama. Kemudian Q2, Q3 dan juga Q4. Okey, Q1 sampai Q4 menandakan ada 4 soalan sahaja dalam orang survey kita nanti. Kalau ada banyak, kita boleh tambah lagi. Kalau terlebih, kita boleh buang. Ikut kepada kesesuaian. Dah siap, boleh tekan save. Okey, ini adalah database table kita. Kita dah ada dah. ID, auto increment, AI tadi tu. Dia akan jadi primary key kita. Kemudian ada Q1, Q2, Q3, Q4. Okey. Dah siap kita create new database and table in phpMyAdmin. Seterusnya, kita nak buat site, new site, save as survey.php. Untuk ini, kita perlu buka Dreamweaver kita. Okey, ini adalah page yang tadi kita dah buat. So, next step adalah kita pergi dekat bahagian site. Kita klik new site. Okey, dekat bahagian new site ni, kita nak rename dia sebagai survey. Okey, local site folder. Yang ini kita perlu tekan dekat icon browse folder ni. Kita nak cari balik folder pandemic tadi tu. Okey, folder pandemic tu ada dekat C, Xamp, htdoc, kemudian cari folder tadi. Pandemic 2019. Alright. Bila kita dah klik, kita boleh tekan select folder. Okay. Dah ada dah tu. Survey untuk page baru ni. Kemudian berada dekat dalam folder pandemic 2019. Yang kedua, anda perlu klik dekat bahagian server. Okay. Klik dekat bahagian server. Kemudian tekan ikon tambah. Add new server. Okay. Dekat belah sini, kita boleh rename dia pandemic 2019 sebagai server name. Yang kedua, connect using, kita nak pilih local network. Okey, kemudian server folder, kita klik dekat icon browse.
kita nak cari dekat dalam pandemic 2019. Kita tekan select folder. Okey, web URL kita nak letak apa? Kita typekan localhost slash nama folder kita tadi apa? Pandemic 2019. So kita typekan dekat belah situ. Kita tekan save. Dah ada dah satu server kita. Kemudian sekarang ni ikon dia pada remote. Tapi kita nak klik dekat bahagian testing. Okey, klik dekat bahagian testing. Dah siap, kita boleh tekan save. Okey, dah ada dah satu database kita. Kemudian kita boleh klik dekat bahagian window database, control shift F10. Untuk saya punya dah ada dekat belah tepi ni. Kita boleh tekan ikon tambah MySQL connection. Tambah MySQL connection. Okey. Connection name ni kita boleh letakkan pandemic 2019. Kemudian MySQL server kita boleh tuliskan localhost. Dekat bahagian username kita boleh typekan root. Kemudian di bahagian database, password ni biarkan kosong pun tak apa. Database kita boleh tekan select. Okey. Nanti dia akan keluar semua database-database kita yang dah ada. Memandangkan projek kita ni nak buat mengenai pandemik 2019, kita klik dekat bahagian itu. Kemudian tekan OK. Bila dah siap, kita boleh klik lagi sekali OK. Dia ada tanya ni, you have not specified a password, tak apa. Tekan OK. Dah siap, kita dah ada satu database yang link dengan kita punya ni. Alright. Next adalah kita perlu create new page. Tekan new. Okay. Kita perlu buat new page untuk survey tu. New document PHP none HTML5 create. Okay. Dekat belah sini macam biasa kita perlu save dulu. Tekan save as. Kemudian pastikan kita berada dalam folder yang betul, iaitu pandemic 2019. Kita boleh rename dia sebagai survey. Kemudian klik save. Okey, so sekarang dah ada dah survey tu. Okey, dekat bahagian survey ni kita bolehlah tuliskan apa yang kita perlu. Sila tandakan pada skala yang betul. Okey, ini ikut kepada kesesuaian anda. Okey, kita tengok manual tadi. Site, new site, save as survey. Okey, dah. Tadi dah save. Kemudian kita boleh buat seterusnya insert table 5 Likert scale. Okey, kita nak masukkan jadual kita. Okey, so macam mana nak masukkan jadual? Pergi dekat bahagian insert. Kemudian pilih table. Okey, row. Berapa banyak row kita? Ada 2. Column kita ada 5. Pastikan 2 row dan 5 column. Klik okey. Okey. Dekat belah sini kecil sahaja, tapi kita boleh drag dia nak bagi besar. Alright, seterusnya kita nak masukkan item-item dia. Dekat belah sini kita boleh tuliskan strongly disagree. Sangat tidak bersetuju. Markah dia 1. Seterusnya, tak setuju. Tidak setuju. Disagree. Markah dia 2. Kemudian yang ketiga, somewhat agree. Ataupun tidak pasti. Nombor 4, agree. Dan last kali, strongly agree ataupun sangat setuju. Markah dia 5. Okey. Dah ada dah jadual skala kita ni. So, kita boleh highlight semua sekali. Kemudian right click, pergi dekat bahagian properties. Okey, ada kotak properties ni. Kita boleh tekan dekat center, align center. Supaya semuanya berada di bahagian tengah. Okey. Kalau kita nak adjust-adjust pun boleh juga. Tapi untuk contoh ni, saya tak nak adjust. Nak biar macam gitu saja pun boleh. Okey, seterusnya. Apa lagi? Kita tengok manual kita. Okey, kita perlu insert form. Alright. Okey, seterusnya kita boleh tekan insert form. Kita masukkan form. Insert form, form. Okey, akan ada satu kotak warna hitam dekat belah sini. Okey. Bila kita klik, hitam dia akan hilang. Kemudian kita nak masukkan table. Insert table. Okey, dekat belah sini ada berapa row? Kita ada 5 row. Column pun kita ada 6. Okey, ada 5 row dan juga 6 column.
Okey, ini adalah jadual di mana soalan survey kita akan dimasukkan. Okey, contohnya dekat belah sini saya nak tulis acceptance. Markah dia 1, 2, 3, 4, 5. Okey, yang ini kita boleh masukkan apa-apa soalan survey yang kita nak buat. Alright, saya akan cepatkan video ni. Okey, sekarang kita dah selesai masukkan soalan survey kita. Kalau kita nak boldkan atas ni, kita highlight. Kemudian kita tekan Ctrl B untuk highlight. Kemudian jadual ni kita boleh besarkan, adjustkan ikut kepada kesesuaian kita. Contohnya, kolom yang pertama ni saya nak 300. Okey, boleh buat. Kemudian kolom kedua saya nak buat dia 80. Yang ini pun 80. Nombor 3 ni pun 80. Nombor 4 ni 80. Dan last kali ni 80 juga. Okey, semua boleh buat. Seterusnya, katakanlah kita nak centerkan dia juga. Macam biasa, right click properties. Tapi sebab kotak property saya dah ada, so saya boleh tekan align center supaya semuanya berada di belah tengah. Okey, itu dah insert form. Kemudian, kita boleh insert submit button. Okey, dekat dalam kotak ni juga, kotak form ni, kita boleh tekan enter. Kemudian, kita nak ada satu button submit. Mana nak dapat button submit, kita pergi dekat bahagian insert, form, pilih submit button. Okey, dah ada dah satu submit button dekat belah bawah. Alright, next. Ada lagi tak? Okey, next adalah kita nak masukkan insert radio group. Radio group. Okey, kita pergi dekat kotak yang pertama ni. Kita pergi dekat bahagian insert, form, pilih radio group dekat belah bawah ni. Radio group. Okey, radio group ni mewakili pilihan untuk soalan yang pertama. Okey, dekat bahagian label, kita akan masukkan strongly disagree. Kita perlu typekan sekali. Kemudian value dia adalah 1. Sama juga dengan yang kedua. Radio ni kita padam. Kita gantikan dengan disagree. Skala dia, value dia adalah 2. Kemudian kita nak tambah lagi. Nombor 3, 4 dan juga 5. Kita boleh tekan tambah. Yang ini kita typekan somewhat agree. Value dia 3. Tekan tambah lagi. Agree. Value dia 4. Tambah lagi. Strongly agree. Value dia 5. Okey, pastikan radio group 1. Kemudian ada value 1 until 5. Kalau dah siap, boleh tekan OK. Nanti, tiba-tiba, okey, bahagian properties ni kita dah boleh angkat sebab kita dah tak nak guna. Okey, dekat belah sini, kita nampak semuanya berada dalam kolom yang pertama. Padahal kita nak nombor 1 adalah strongly disagree. So, kita boleh cut dan paste yang lain-lain ni untuk masuk di kotak masing-masing. Okey, yang pertama disagree. Kita cut, Ctrl X, paste kat sebelah, Ctrl V. Sama juga kita buat untuk kotak-kotak yang lain. Cut, paste. Okey, yang ini ada bahagian kita nak selarikan. Okey. Kalau rasa tak sesuai dia punya size dia, boleh adjust ikut kepada kesesuaian. Okey. Kalau rasa nak semua 89, 90 pun boleh, tak ada masalah. Kita yang buat dia. Okey, dah. Kalau nak center kan, pun boleh juga. Right click, properties, pergi center. Okey, selesai. Alright, dah siap untuk yang pertama. Tapi, takkan kita nak buat benda yang sama berulang-ulang kali. So, shortcut dia adalah kita boleh highlight ni. Kita boleh tekan Ctrl C dan klik dekat ruangan soalan yang kedua, kita boleh Ctrl V. Ctrl V lagi, Ctrl V lagi. Okey, dah siap dah radio group untuk empat soalan yang berbeza. Tetapi, okey, kita tengok dekat belah sini. Kalau kita klik dekat button radio yang pertama,
Dan perhatikan di bahagian properties. Kalau properties anda tak ada, boleh right click, pilih properties. Okay, contoh saya punya ni dah ada. Okay, so kita tengok. Bila klik dekat radio yang pertama ni, radio group dia satu, value dia adalah satu. Betul kan? Kita klik dekat dua, value dia akan jadi dua, radio group one. Yang ini tiga, yang ini empat, yang ini lima. Okay, kita tengok pula yang belah bawah dia, soalan yang kedua. Kita klik situ, value dia satu, radio group dia satu. Okay, dekat radio group satu ni kita nak tukar jadi dua. Sebab ini adalah soalan nombor dua. Sama juga dengan sebelah, tukar dua. Yang ini pun dua. Ini pun dua. Ini pun dua. So, ulang benda yang sama untuk soalan yang ketiga. Tukar tiga sehingga selesai. Okey, bila dah siap buat radio button, radio group ni, pastikan setiap satu tu mengikut soalan masing-masing. Soalan satu, radio group one. Soalan dua, mesti radio group two. Soalan tiga, radio group three. Soalan empat, radio group empat. Okey, boleh pangkah dekat bahagian properties. Kemudian kita tengok manual. Okey, seterusnya adalah pergi ke server behavior insert record. Okey, mana dapat server behavior? Kita pergi dekat bahagian Windows atas ni, pilih server behavior, control F9. Disebabkan saya dah ada dekat belah tepi bawah ni, okey, so saya tekan button tambah. Kemudian cari insert record. Insert record. Okey, dekat belah sini akan keluar form 1, nama connection kita, nama table kita. So, apa yang anda perlu buat adalah pergi dekat bahagian column. Q1 ni, kita nak tukar value dia. Q1 kena pergi dekat radio group 1. Okay, Q2 kena tukar dekat radio group 2. Q3 tukar group 3. Q4 tukar radio group 4. Bila semua setiap satu ni dah betul, okay, kita boleh tekan OK. Suddenly, kita punya jadual tadi bertukar warna biru. Okay. Seterusnya, kita tengok manual. Ada lagi tak? Okay. Dan yang terakhir sekali adalah kita perlu test. Sama ada site kita ni berjaya capture data borang survey ni ataupun tidak. Okay. Sebelum tu, saya nak cantikkan kejap. Survey ni, saya nak besarkan dia. Okay. Buat size 36. Text dia, kita tukar color hijau. Okey, color hijau. Klik okey. Alamak, semua sekali jadi warna hijau. So, kita tak nak. Kita boleh tekan Ctrl Z balik. Yang ini, kita boleh paragraph, pilih heading 1. So, hanya heading 1 sahaja yang akan bertukar nanti. Pergi dekat bahagian setting, heading. Heading 1, 36. Pilih color hijau. Okey, cantik, dah, tekan OK. Right, adakah ini sudah center? Kita pergi dekat bahagian code. Okey, pergi dekat bahagian body. Sebelah body, kita letakkan center. Center yang kedua ni, kita boleh cut. Dan kat belah bawah sekali, sebelum tutup body, kita boleh tutup dengan center. Supaya semua yang ada dekat sini akan berada di bahagian tengah. Sila tandakan pada skala yang betul. Okey, boleh. Yang lain-lain, kalau anda nak buat sebarang penukaran, boleh buat ikut kesesuaian. Okey, bila dah siap semua sekali, boleh tekan file dan juga save. Okey, sekarang kita nak test sama ada apa yang kita buat ni menjadi ataupun tidak. So, macam mana cara dia? Kita perlu buka satu page. Buka satu Chrome browser. Okay. Kemudian pergi dekat localhost slash apa nama projek kita tadi? Pandemic 2019. Kemudian kita perlu slash lagi survey.php. Okay. Pandemic 2019 adalah nama folder kita yang pertama. Kemudian kita letakkan survey sebab ini adalah site yang berada dalam folder pandemic 2019 dan di hujungnya mesti ada .php.
Bila saya klik enter, sepatutnya dia akan pergi ke page yang ada survey tadi tu. Okey, inilah dia survey. Sila tandakan pada skala yang betul. Alright, untuk testing kita perlu isikan. Kemudian kita tekan submit. Alright, bila kita tengok dah tak ada dah bendanya. Macam ni kita nak check dekat mana? Okey, kita boleh pergi dekat new tab. Kita tekan localhost / php myadmin. Click enter. Okey, bila kita dah masuk dekat php myadmin, kita cari dekat belah tepi ni ada tak database kita tadi tu. Pandemic 2019. Kemudian pergi pandemic 2019 table. Kita tengok dekat belah sini ID 1, question 1, 5, 4, 3, 2. Okey, bermaksud database kita dah dapat capture dah. Okey, apa yang saya boleh buat dekat belah sini adalah saya nak cantikkan dia lagi. Mungkin saya boleh letak gambar. Mungkin kita boleh rename page ni. Okey, kita pergi dekat bahagian Dreamweaver. Okey, pergi dekat bahagian file, page property. Okey, pergi dekat bahagian title. Kita boleh buat survey GDPR. Okey, tekan OK. Sama juga dengan index tadi ni. Kita boleh pergi dekat page property, title. Okey, front page, pandemic 2019. Okey, tekan OK. Save. Dekat bahagian survey pun sama, kita boleh save. Alright, kemudian kita boleh refresh dekat belah sini. Tekan continue. Okey, kalau kita tengok dekat belah atas tu, dah bertukar dah survey PTPR. Dekat belah sini pun sama, localhost pandemic. Kita boleh refresh. Dia akan terus tukar heading dekat belah atas tu. Front page pandemic 2019. Okey, kita test lagi sekali. Kita buat 1111. Tekan submit. Kita tengok dekat PHP MyAdmin, kita boleh refresh. Kita tengok, dah ada masuk dah. Dekat ID 3, 1111. Dekat bahagian 2 ni, kenapa ada 2 kali? Sebab tadi mungkin saya dah tekan refresh 2 kali. So, dia assume dah isi 2 kali. Okay, last. Kita isi 3, 3, 3, 3. Tekan submit. Okay, dekat PHP MyAdmin, kita refresh balik. Kita tengok. ID 4, 3, 3, 3, 3. Ok, maka tamatlah sudah tutorial bagaimana kita nak buat online survey menggunakan PHP daripada Adobe Dreamweaver. Sekian, terima kasih.